sekarang ni Janna nak try pula pickle. Sebab selalu tengok dekat FYP orang makan-makan, so nak tengok lah. Sebenarnya macam pernah je rasa dalam burger semua tu kan. Teruskan. So kita teringin nak rasa pickle. Oh my god, bau masam. Okay, dengan cream cheese. Kita try dengan cream cheese. And cream cheese ni dia datang sekali dengan ni tau, breadstick. Terus yang ni dulu lah. Bismillah. Sedap. So kita try pickle eh. Lu tengoklah apalah yang orang hype sangat. Sedap sangat, kenyah. Okay. Yang kecil-kecil ni okey kot eh. Bismillah. Biasa je korang. TikTok ni kadang-kadang menipu juga tau. Boleh je lah nampak macam sedap no benda tu. Biasa je.